chassis dia lebih mirip kepada sebuah motor. Nampak tu macam gagah, nampak adventure, nampak maskulin. Jadi, tapi kalau kita pakai motor ni, dia akan nampak lain daripada yang lain. Jadi, inilah dia SIM ADX TG 400cc. Berapa harga dia? Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Bangsa Mekanika Kami sekarang berada di Thailand Bukan Thailand, Taiwan Kami berada dekat uh, tempat testing area Ni dekat kilang SYM Dia ada dua, dia ada kilang dan juga dia ada R&D center Dekat sini, R&D center yang mana dia orang buat test Buat uh, produk briefing apa semua dekat sini ah. Beruntungnya media dekat Malaysia sebab Special dijemput ke Taiwan untuk menyaksikan empat buah model baru Tapi kita akan tumpukan dua saja untuk hari ni uh, TT LBT dan juga yang ini RDX TG Bagi... Bagi kami sini, kami sini memang tidak sabar untuk test sendiri motor ni. Okey, sedikit pandang belakang. Okey, tahun lepas waktu kami ke EICMA 2024 kami ada review model ini. Tapi waktu itu dia baru saja di launch, belum masuk kedai lagi apa semua. Tapi ketika itu kami buat tiga sekali, buat Husky 150 yang SYM Husky 300 dan juga EDI TG kami tak cerita terlalu teliti lah, because uh, dia punya detail pun belum reveal habis lagi tapi pada hari ini okey selepas saja keluar video tu memang kita nampak interest rakyat-rakyat uh, uh, Malaysia ataupun pengguna-pengguna maxi scooter mid size okey itu nak cerita pun panjang juga jadi interest tu memang sangat banyak dan juga kalau kita tengok model-model dijual pada uh, base single cylinder 250 350 400 cc maksudnya 250 sampai 400 cc ni memang mendapat tempat di kalangan uh, rakyat Malaysia. Saya rasa, okey, saya rasa dah ada beberapa golongan ataupun pencinta-pencinta motor yang ada dua golongan. Mungkin dia nak gunakan sebagai second bike dia. Dia ada bike besar, bike apa semua tapi dia nak daily yang sedap. Ada juga orang yang memang dia cuma nak pakai satu motor saja. Jadi dia pilih yang range yang ini dia boleh pakai untuk daily dan juga pakai untuk weekend, pergi jalan jauh. Aa, sedap ke? Dulu skuter-skuter yang kelas macam ni dia memang tidak sedap dengan aa, rupanya yang tidak menarik dan juga enjin yang lemah pun semua. tapi aa, bila teknologi tu makin berkembang makin berkembang, makin berkembang aa, dia jadi lebih sedap, lebih canggih dan bayangkanlah, bayangkanlah tak ada siapa pernah membayangkan bahawa skuter single silinder maxi bawah 400cc boleh pakai swing arm belakang maksudnya enjin tu semua dah duduk kat depan sebab kos untuk membuat benda-benda macam tu hanya mampu ditanggung oleh maxi-maxi skuter yang besar macam XADV macam wuih laju tu dia macam T-Mac macam apa semua kan ha, tapi dah dibuat oleh SYM jadi inilah dia SIM ADX TG 400 cc. Okey, kita bermula dekat mana? Kita mula dengan enjin dulu. Enjin dia 399 cc. Dia punya power output dia sekitar 35 36 horsepower lah. Okey, unik dia juga, enjin dia duduk dekat bahagian ini. Dekat sini mungkin anda tak berapa nampak, tapi chassis dia sebenarnya lebih mirip chassis Diamond sebuah motor. Bayangkan motor kapcai chai. Ah, motor kapcai chai bukan kapcai chai underbone. Kan ada kapcai chai yang pakai uh, diamond chassis ha. Jadi dia punya duduk ni dekat bahagian-bahagian atas ni. Dia tidak macam skuter yang biasanya pakai floor dekat bawah ni. Ini kita bercakap pasal skuter kecil, skuter yang maxi mid size ni. 400 cc ke bawah ni. Jadi chassis dia lebih mirip kepada sebuah motor. Dan juga enjin dia. Enjin dia duduk dekat bahagian ni, enjin, transmission, fuel tank semua duduk dekat bahagian ni. Dekat bahagian belakang sana bebas. Jadi dekat bahagian belakang tu daripada sistem transmission tu dia sambung dekat they call it multi link. Sebenarnya dia macam uh, swing arm lah. Dia swing arm dan juga monoshock. Jadi, okey, bawa motor ni dia tidak rasa bawa macam skuter. Okey, don't get me wrong. Kalau kita bawa skuter, kenapa orang beli skuter? Orang beli skuter ni because dia nak cuba teka. Orang beli skuter ni dia start je engine pulas jalan. Dia tak nak dah tarik clutch, tekan gear, drop gear kat kereta dia, tak nak. Ini uh, perangai orang memilih sebuah skuter. Tak kisahlah skuter kecil ke skuter besar ke. Itu biasa orang beli skuter. Dan juga skuter kelebihan dia, dia ada tempat letak barang dekat sini. Yang ini 32 liter muat untuk satu full face Dia tidak besar sangat tapi tidaklah kecil sangat. Kalau compare dengan XADV saya, oh, Zontes dia orang panggil. Saya punya bawah ni lagi kecil ha, Tapi disebabkan dia single cylinder Dan dia tolak semua komponen-komponen tu dekat depan Dekat sini dia sacrifice sikit Tetapi Tidaklah kecil sangat Maksudnya kalau kita nak setakat Nak beli beras 9kg uh, Tempo sana apa semua Meja snooker semua boleh masuk lah Tak adalah besar sangat Tapi Cukup Okay Itu engine Space Dan juga dia punya Haa uh, handling. Cara skuter Maxim Air DX TG ini dibina adalah sama macam skuter-skuter lain yang sedang meningkat naik dari segi aa, reka bentuk lah. Kalau kita tengok sekarang memang trend mid-size skuter ataupun skuter-skuter kecil pun dia ke arah adventure dan dia reka benda tu nampak seperti nak bawa dekat off-road. Untuk masuk off-road sebenarnya mana-mana motor pun boleh masuk off-road dan uh, gaya ataupun uh, setting pada skuter ni memang dia dia nampak tu macam gagah, nampak adventure, nampak maskulin. Jadi dengan saiz tayar dia 1,2,15 depan dan juga 15 14 belakang. Biasanya kalau skuter-skuter saya ni biasa dia orang pakai maksimum sampai 14 je. 15 tu dah kira oversize. Tapi disebabkan dia tak ada komponen, dia tak ada CVT box, tak ada apa-apa benda dekat belakang. Tu dia boleh pakai tayar lebih lebar. Saya rasa dia boleh masuk 160 kot mungkin lah tapi 160 dah tayar radial mahal buat apa pakai tayar mahal kalau ada pilihan tayar yang lebih murah tayar yang uh, bio supply ok dari segi spek juga kalau kita tengok dia punya suspension dia pakai USD fork depan adjustable kalau tengok saya tak pasti dia kata 41mm saya rasa macam macam lagi besar macam dia punya diameter tu lagi besar dan kelebihan dia travel suspension tu jauh boleh nampak gap antara mudguard dan juga bahagian depan bawah lampu tu dia nampak jauh even kalau motor tu bila duduk stand still pun kita nampak uh, part yang bahagian ini dia lebih banyak yang terdedah kan macam dia lebih panjang cuma saya baca teknikal dia tu uh, tak nampak apa dia punya uh, saiz panjang tu tapi saya rasa memang dia akan cipta untuk orang yang mungkin nak bawa dekat dirt sikit macam itulah dan juga okey position riding position riding ni ada orang kata um, dia tak macam skuter dia still dia still macam skuter ok cumanya dia tidaklah tidaklah skuter sangat yang ada floorboard yang rata banyak tempat boleh isi sebab bayangkan semua komponen dekat bahagian ini jadi bila dah ada benda dekat sini aa, kena berkorban sikit lah dekat bahagian ini cumanya kalau compare ini dengan Zontex saya rasa yang ini dia lebih ke depan sikit yang mana untuk orang berketinggian macam saya 178cm saya rasa natural kedudukan melunjur ni saya sebenarnya bawa motor saya tak suka melunjur tapi ada sesetengah model bila kita duduk melunjur kita rasa selesa cukup sebab kalau Zontex saya rasa dia macam begini sikit dia macam ke belakang sikit tak tahu mungkin ketinggian saya mempengaruhi posisi memandu saya tidak pasti tapi untuk kedudukan biasa kalau anda biasa bawa skuter yang biasa duduk macam ni memang memang selesa Position, handlebar As per dia reka untuk adventure Biasa dia akan bagi handle-handle capang Macam motor-motor KTM, motor-motor off-road Kita rasa macam adventure Tetapi dia tidaklah rasa macam uh, KTM 1290, GS 1300 yang mencapang sangat kan? Dia just nai Dia masih rasa natural sebagai sebuah skuter Dan anda nampak yang ini uh, Dia punya handguard ni dia bagi standard Dengan motor standard memang dia dah bagi dia punya visor depan ni boleh adjust uh, cuba manual lah kita boleh adjust uh, 2-3 position bawah nanduk ke atas uh, depends kita selesa yang macam mana dan juga meter dia meter dia pakai uh, LCD masih pakai LCD ok still ok lah daripada LCD daripada meter pakai kalkulator hitam putih macam tu itu zaman bila ini motor dah tahun 2025 at least kena ada kala color, color ok uh, saya tak ada komplain bab tu keyless ok dia pakai sistem keyless yang mana motor-motor model memang kebanyakannya memang pakai macam ni lah keyless ni sebenarnya saya suka keyless yang jenis begini ada few model memang dia begini tekan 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 saya tak tak suka keyless yang macam Porsche mana kena pulas keyless tapi kena pulas-pulas dia uh, tak rasa tak rasa macam keyless rasa macam kunci ha, uh, kan? jadi yang ni masa macam keyless uh, boleh buka dia punya tempat letak minyak dengan dia punya kerusi dan juga initial lah switch on switch off dan USB A dekat bahagian sini so kalau kata kita nak sambung dengan telefon nak letakkan phone holder untuk charge untuk tengok map ke apa semua lah, boleh dapatkan power dekat sini ya. skuter ni mungkin akan memberi impact ataupun pendapat pada uh, situasi yang berbeza maksudnya ada orang yang mungkin suka ada orang yang mungkin tak suka tapi kalau kita tengok pada perkembangan lately lah dalam setahun dua kebelakangan ni memang skuter-skuter yang ini yang saiz macam ni dia dia ada market dia memang uh, tengah boom ada market macam saya beritahu tahu tadi lah, ada orang yang beli sebagai second bike ada orang yang beli dia memang satu-satunya motor yang dia nak pakai untuk semua tujuan. Jadi kalau waktu zaman SYM awal dulu bentuk macam gajah, lembik, malas gitu kan. Sekarang dia dah lain. Zaman-zaman ha, Maxim ni kan gemuk-gemuk apa semua memang ha, itu kalau orang dah ambil duit pencen boleh lah pakai. Ha, itu kalau saya cakap dulu ha, masa itu saya muda. Sekarang bila saya dah pencen. Ha dia tak malu sangat kalau pakai ni parking dekat sebelah orang muda pun kita rasa dia punya reka bentuk tu kena lah. Ha, dia tidak nampak terlalu menonjol. Tapi kalau kita pakai motor ni. Dia akan nampak lain daripada yang lain. Sebab kalau Maxi adalah bentuk Maxi lah. Kalau kita boleh tengok X-Mac, Forza. Bentuk dia macam tu. Dengan kepala besar kan. Ha, lantai duduk kat dalam apa semua. Tapi kalau Adventure dia memang ada beberapa versi. Dan ini adalah versi daripada SYM. Okay. Berkenaan handling. Berkenaan power. Untuk single cylinder. Bila... Motor tu berat area 200 kilo lebih dengan power 30 lebih 40. Kita tak dapat rasa sangat beza one to each other. Uh, tapi kita dapat bezakan bila sisi dia besar. bila sisi dia besar maksud dia long stroke, kita dapat rasa yang top bawah tu. Uh, yang top bawah tu dia akan tolak lebih cepat. Dan uh, akan ada soalan. Bang, berapa top speed? Saya ada insurans saya ambil etika insurans travel insurance tapi dalam insurans tu dia kata kalau berlaku accident waktu aa, kemalangan test motor tak boleh. Aa, jadi saya tak nak ambil risiko tu lagi pun. Jalan ni sebenarnya pendek je dalam 500 600 meter je. Jadi kami tak test top speed tapi 100 lebih tu cepat lah dia naik tu aa, cepat. Dari segi handling bila kita nak corner, nak masuk, nak keluar, kita baling motor tu ke kiri dan ke kanan memang di situlah terletaknya kelebihan independent macam ni. Maksudnya kita tak ada benda-benda lain yang mengganggu unsprung weight dekat sebelah belakang anda mungkin tidak sensitif tapi untuk saya yang ada dah pakai banyak motor benda ni tidak katalah uh, yang pakai CVT tu teruk tidak cuma kita ada pilihan kalau yang pakai CVT yang ada bawa dekat belakang tu kebiasaannya kita akan kekuk uh, bila nak ambil either kiri ataupun corner kanan sama ada kita pandai corner sebelah kanan saja atau pandai sebelah kiri saja melainkan kita hari-hari bawa motor tu kita tahu bila berat tu dia nak transfer. Ha, kita boleh agak benda tu. Sebab itu memang memang sifat azali sebuah skuter. Itu memang kita memang tak boleh lah. Tetapi again macam yang saya cakap tadi, motor ni sebenarnya dia lebih mirip kepada sebuah motor berbanding kepada sebuah skuter. Maksudnya. Maksudnya Okey, dia ada ada juga yang tanya pagi tadi. Kenapa? Ada orang kata kalau kalau skuter tu dia pakai gantai, kita tak boleh panggil dia skuter. Dia tetap skuter. Dia pakai gantai ke dia pakai belting ke, dia tetap skuter. Cara pacuan akhir tu tidak menentukan bahawa dia layak atau tidak dia sebuah skuter. Kalau dia skuter, maxi skuter, dia auto, dia ada tempat letak barang, tangki kat depan, kita kira skuter dah dia. Ha, itu secara general. Tapi untuk setting yang macam ni Yang setting macam ni Kebiasaannya Orang buat Manufacturer buat Kepada sisi yang lebih besar Maksudnya macam XADV TMAX Dan segalanya Kalau kita tengok uh, BMW C650 pun oh Still Still pakai uh, Dia punya Oil Bus Chain Drive Whatever Saya tak ingat apa dia punya istilah dia Still pakai macam tu Dan uh, Walaupun dia laju bila kat corner kita akan rasa takut-takut ha, sikit Motor ni kita rasa takut-takut sikit masa nak corner Bukan sebab pacuan tapi sebab saiz roda Ini memang normal lah ha, Pakai roda kecil ni dia memang ada sedikit cara untuk kita keluar masuk corner Mungkin dekat luar sana ha, senang ya bang apa semua Mungkin anda bawa skuter ha, Anda bawa skuter sahaja Tapi ada orang yang bawa motor dan bawa skuter Ada orang yang bawa motor dia tidak pernah pun bawa skuter Jadi Membahagikan uh, Perbezaan Cara pengendalian sebuah skuter Dan motor ni memang uh, Sangat Kritikal lah Jadi Kalau Kata dia akan ada soalan Kalau kata saya sekarang Pakai motor bang Kalau saya nak pakai Eddie XTG ni Skill okey tak? Sebenarnya macam yang saya bagi tahu tadi Motor ni lebih mirip Kepada sebuah Motor Berbanding Sebuah skuter Alright Berapa harga dia? Okey, uh, ini menarik sebab harga tak keluar lagi. Cumanya adalah dengar sana sini sana sini dari uh, siasatan yang dibuat oleh Abah Hamdan. Uh, Abah Hamdan sebenarnya dia perisik tau. Dia perisik uh, dia dapat tahu yang bahawa motor ni akan dijual di bawah RM30,000. Yalah, rm 29999 bawah RM30,000. Again, still harga yang bagus lah kalau tanya saya. Because uh, yang terdekat di atas daripada dia ialah TL508. Dua silinder Uh, mungkin 50 lebih horsepower Pada harga Almost 50 dah sekarang 46 uh, 47 kot uh, Tapi kita dapat diskaun About 20,000 Kita dapat motor yang uh, Macam ni Bang Kalau macam tu Baik saya beli TR je Tambah sikit ke Atau beli TR second ke Tuan-tuan yang saya hormati Sekalian Anda nak beli apa pun Itu hak anda Tapi Kita sebagai reviewer ni Kita boleh bagi tahu Begini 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 Dari Pandangan kita orang lah Kalau motor ni Kalau pengalaman saya lah Pakai skuter skuter yang bagi saya ideal. Ideal dalam konteks kita senang bawa skuter tu dalam pelbagai keadaan. Maksudnya kita boleh bawa daily, kita boleh bawa dekat highway weekend, kita boleh bawa pada bila-bila masa nak pergi surau apa semua tu senang. Adalah skuter pada saiz ini bawah 400cc. Sebab single silinder dengan saiz begini adalah saiz yang ideal. Dia skuter, bila dia dah start masuk dua silinder, berat dia dah jadi macam berat motor besar. Ah, dan ah, saya dah pakai TL500, saya dah pakai TMAX, saya dah pakai XADV Itu yang berlaku pada era skuter tu Tapi kalau skuter yang saiz-saiz macam ni Dia memang sedap Cumanya kenapa yang ini tak laku dulu saiz-saiz ni Sebab dulu kalau x XMAX Forza tu tak aju Nak naik 1.3 pun ya ampun <tuk> mengantuk ah, Tapi yang ini insyaAllah Sebab dia dah lebih berkuasa, lebih power Dan mungkin minyak dia lebih jimat Jadi berapa harga dia? Bawah 30. Jadi siapa yang nak beli Dah boleh booking sebenarnya Kalau video ni keluar Mungkin aa, Motor ni dah Launch Dan aa, Kalau siapa yang Dah beli okay, Dah beli Dah beli motor ni Dah try apa semua Tolong komen dekat bawah Apa pendapat anda Sebab pendapat saya Mungkin tak sama Dengan pendapat anda Tapi kalau saya Memang saya suka aa, Jujur saya kak Memang saya suka motor ni Itu saja video kita Bersiaran langsung Daripada Taipei Taiwan Pada Mei 2020, eh, Pada 17 pada 18 April 2025. Sekian terima kasih dan assalamualaikum.